Barisan Nasional tiada kaitan dengan langkah Ahli Parlimen Ampang Zuraida Kamarudin meninggalkan Bersatu untuk menyertai Parti Bangsa Malaysia, kata Setiausaha Agongnya Zamri Abdul Kadir. Beliau berkata BN juga tidak mahu diseret dalam kemelut itu kerana gabungan terbabit melalui Ketua Sekretariat Undang-Undang Azalina Osman Said kini mengetuai agenda perubahan berkaitan Akta Anti Lompat Parti. Semalam Zuraida mengumumkan keputusan meninggalkan Bersatu untuk menyertai PBM kerana mempercayai perjuangan PBM dan tertarik dengan 6 prinsip terasnya. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi itu berkata beliau akan membincangkan peletakan jawatannya dalam Kabinet dengan Perdana Menteri dalam masa terdekat namun tetap menyokong kerajaan pimpinan Ismail Sabri Yaakob. Zuraida menyertai Bersatu selepas dipecat oleh PKR susulan langkah Sheraton pada 2020. Kabar angin beliau akan meninggalkan Bersatu untuk menyertai PBM bertiup kencang sejak akhir tahun lepas berikutan spekulasi bekas naib Presiden PKR itu akan mengetuai PBM yang kini diterajui Ahli Parlimen Julau, Larry Sim.